kat power ni. ni power button ada ni. Tadi dah tekan kan belakang. Tekan belakang dulu. Ya. Tekan yang ke arah bukan bulat. Video sendiri banyak kali ulang-ulang. Bagi buat belanja dia sendiri first time. Alright guys, so kita dah siap pasang, dah betulkan semua. Okay, so jom kita test. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Hey guys, what's up? Okay, so kita baru je habis pasang my very first PC and semua ni adalah dibantu oleh dua orang kawan aku. Nama diorang Amin dengan Kucai. Okay, kalau korang nak tahu, diorang dua ni ada menyediakan servis pemasangan PC and also PC consultation services lah. So kalau korang teringin untuk membuat PC korang tersendiri tapi korang tak tahu harga apa, specs apa semua ni kan, I'll put down the contact number. So kalau korang nak contact diorang, nak tanya diorang apa-apa pasal PC korang ke, korang boleh buat lah yang tu lah. Okay, so now aku nak cerita sikit lah pasal PC aku ni kan. Alright, so aku to be honest, aku sangat-sangat suka lah Nah, actually sebenarnya awal-awal dulu aku macam suruh diorang ambil colour casing warna hitam tau. Tetapi tengok-tengok casing hitam dah habis. So kawan aku yang Amin ni, dia kata, okay Adik, apa kata kau terambil warna putih ni? Putih ni nampak smart. And yes doh, sumpah harus smart dia warna putih ni. Sebab itulah kita orang pergi letak Funko Pop Stormtrooper warna putih ni, so that macam akan ada nampak macam matching sikit lah, nampak menarik sikit lah. And I really love it though guys. Alright, so now aku nak explain kat korang kenapa aku pilih specs ni lah. Okay, sebenarnya ada dua sebab kenapa aku pilih benda-benda yang aku pilih ni. Alright, the first reason and the main reason is because of budget. Okay, disebabkan aku ni tak berapa minat sangat PC and aku baru nak start berjinak. So I'm not willing to spend more than 4k for a PC, for my very first PC. And the second reason is because of my PC usage. Aku nak guna PC ni untuk apa je sebenarnya?
So basically aku hanya akan gunakan PC aku ni untuk edit videos, and also kadang-kadang aku akan tengok video-video yang aku minat lah, macam saja aku nak Luqman Poroski punya videos ke, kadang-kadang nak tengok movies ke apa kan, aku boleh lah buat yang tu kan. And lastly is because untuk main game, and main game ni knowing myself, I'm not really a hardcore gamer, so aku tak perlukan PC yang high end gila lah, yang memang full spec semua benda ni, sebab aku hanya akan main game-game yang simple. Aku takkan main semua game, aku hanya akan main like 3-4 game saja. So yeah, I don't really need benda-benda yang high end sangat lah. So apa-apa pun aku sangat berpuas hati, and I just want to say thank you so much for Amin and Kuchai for all the help. And kalau korang nak gunakan servis diorang, okay boleh, nanti korang contact diorang lah sesiapa yang berminat. Alright, so I hope you guys enjoy this video. Don't forget to hit like and subscribe. Kita jumpa lagi next video pula. Bye.